Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Okey, bertemu kita untuk the second time for the lecture untuk subjek EB025 Basic Engineering. Okey, so untuk Basic Engineering kita akan pergi yang pertama. Okey, kita recall dulu. Okey, topik sebelum ni 1.1. Alright, so Newton Law of Motion. Okay, the basic law of motion of body is based on a formula introduced by scientists known as Sir Isaac Newton in the middle of 17th century. Okay, dinyatakan three basic law. Okay, first berkaitan dengan inertia. Second berkaitan dengan acceleration and the third berkaitan dengan daya yang bertentangan. Okay, opposite force. Alright, just recall, right. Next is concept of forces. Okay, definition of forces. Definition of forces is an action of trying to change the original position of original body. Okay, the symbol is F and the unit is Newton. Alright, so we have two types of forces. Okay, number one is coplanar. It's a forces that acting in the same plane, and the second forces is concurrent, which is a forces that acting at the same time and the same point. Okay, so you can look at the picture given. Alright. Next. Okay, vector operation. Okay, vector operation. Okay, when we have two or more forces that do not have the same line of action. Okay, we want to know the magnitude on the direction of the resultant force. Okay, we may be found by using a vector addition of forces. Okay, for example, we want to add F1 and F2. So we can use by using three methods. Okay, number one is by parallelogram law. Second is by using a trigonometry method, and the last one is by a coplanar. Alright. Okay, number one. This one is the figure show is a procedure how to draw. Okay, how to use the parallelogram law. Okay, when we have two forces at the same point. Okay. Two component forces add to the form the resultant force. Okay, we might use the diagonal of parallelogram. Okay, for example, we have force A, we want to add with force B. Okay, first we draw a parallelogram line. Okay, B. Okay, parallelogram, parallel line. Okay, and then we have A, parallel line. And then it will meet at one point. Also, we draw a line R from point 1 to point 2. So this one is the resultant force. Alright. Okay, number two is by using a trigonometry method. Okay, by using trigonometry method is first we have to draw a triangle. Okay, how to draw the triangle? By using the parallelogram method shown before lah. Alright, so magnitude of the resultant force can be determined by law of cosine and law of sine. Okay, we have to draw a triangle. Okay, like this one, we choose another triangle number one or triangle number two, and then we by using the sine law or cosine law, we can get the magnitude and the direction. Alright, very easy, the simple one. Okay, and the last one is by using a coplanar method. Okay, by coplanar method is can be used when the forces acted in one plane. Okay, that means we have y-axis and x-axis. Okay, so we have to resolve. Okay, for example, F, we have to resolve to the component y and component x by using sine and cos lah. Alright, and then how to find the magnitude? Okay, we use this formula. Okay, square root of f squared plus fy squared. Okay, and how to get the direction? We use this one formula. Okay, tan theta is equal to fy over fx. Alright. Okay, for direction, okay, this is example how to solve by using the three method. Okay, parallelogram, trigono, and coplanar. You can see it in all your notes given by your lecturer. Alright, nah. Okay, so Cartesian coordinate system
It's a simple vector quantities that can be expressed geometrically, okay, when it involves either 2D or 3D. Okay, by Cartesian vector coordinate, actually we can use for Cartesian vector, Gaussian vector, dot product and cross product. But in our syllabus, we just cover the Cartesian vector. Right. Okay, Cartesian vector is we can use a lot of unit vector lah. Okay, unit vector means have a magnitude and direction. Okay, and it will label by an arrow. Okay, while a unit vector is a magnitude of 1, it means when we get the answer, okay, the answer is equal to 1 lah. Okay, and it will label with this symbol. Alright, this one is the formula for unit vector. Unit vector is vector over magnitude of the vector, or in bracket format, this is the answer. Okay, he is just nice to know. Alright, so we go to our subtopic for today. There is coplanar force system. Okay, for this topic, we will learn about describe forces in 2D and 3D system. Second, we can resolve forces into component 2D and 3D. Third, we can calculate resultant force in 2D by using coplanar method, parallelogram law, and trigonometry law. Okay, and the last one, we can calculate the resultant force in 3D by using Cartesian coordinate system. Okay, introduction of coplanar system. As we know, it is an equilibrium condition of a two or more forces have the magnitude with opposite direction is at the same line of action. Okay, for example, in this picture lah. Okay, we have F1 until F4. Okay, same, maybe same direction. Okay, maybe same magnitude and so on. Okay, but in this picture, we have opposite direction. Okay, but same plane. Alright, it's a particle is subject to multiple loading. Equilibrium condition is achieved when the resultant of the forces is equal to 0. Okay, from this picture or from this diagram, when we arrange these forces, we can get FR or resultant force is equal to 0. Okay, an arrow. Okay, for example, F1 plus F2 plus F3 plus F4, and the last one will become, or will, the resultant is 0. Alright, nah? Okay, so 2D concurrent forces system, okay, we use example Ri plus Rj, and the answer is 0, or Fx or Fy is equal to 0, okay. That is the sum of rectangular component of the forces is any direction must be 0. Alright, for X or Y component for 2D concurrent force system. Okay, next, for the 3D concurrent force system, same as 2D, but in 2D we just have I component and J component. But in 3D we will plus into K component. Okay, the result also will become 0. Okay, this question is satisfied only if Rx equal or 0, Ry sum of Fj equal to 0, and Rz equal to sum of Fk is equal to 0. Right. Okay, by using rectangular component of a vector. Okay, rectangular means, okay, this one is rectangular. Okay, dalam bentuk segitiga. Okay, a vector A may have 2 or more or 3 rectangular component along the Y, the X and Z axis depending on the orientation lah. Okay, by two success application of the parallelogram law. For example, A, this one A is equal by AX for the axis X, AY for the axis Y, and AZ for the axis Z. Okay, so we edit 3 forces and it will become A component. Okay, A component. The answer is resultant lah. A is resultant. Okay, so by editing AX plus AJ plus AK and BI
plus BJ plus BK. Okay, for example this one lah. Okay, nak tahu dia punya resultant A adalah kita tambah AI tambah AJ tambah JK. Okay nah, so kita akan dapat answer A. Okay, dan juga begitu juga dengan B, kita tambah BI, BJ dan juga BK menghasilkan Z. So kita tambah I dengan kata ringkasnya I tambah I, J tambah J dan K tambah K akan menghasilkan resultant R. Begitu juga dengan subtraction ataupun penolakan. Dia kena tolak dengan dia punya asal dia. Okay. Dia tidak boleh tolak dengan dia punya ibu yang berbeza. Mesti ibu yang sama. Alright nah. So untuk tahu dia punya force resultant, kita akan dapat FR equal to Fi plus Fj dan plus AK. The answer in Cartesian vector, this is the answer. Okay, the answer will be in IJK. Okay, except jika dia minta in magnitude. Kalau magnitude baru kita cari square root lah. Alright. Untuk lebih pemahaman nanti kita tengok example. Okey, begitu juga untuk tahu di magnitude macam tadilah. Untuk tahu magnitude kita gunakan A squared tambah AX squared tambah AY squared tambah AZ squared. Square rootkannya untuk tahu magnitude keseluruhan. Alright. Dan juga ada satu lagi formula, okey, di mana setiap sudut ni semuanya kita akan menggunakan cos alpha, cos beta dan cos gamma. Okey, untuk tahu dia punya direction. Okey, dan ada satu formula yang mesti diingati, iaitu kita tahu unit vektor tadi jawapan dia adalah unit vektor equal to 1. Alright nah, so cos squared alpha, this one, plus cos squared beta plus cos squared gamma is equal to 1. Ya. Alright nah. Okay, this is the answer. You have to memorize this formula. Okay, this formula untuk katakan dalam soalan diberi cuma sudut alpha dan sudut beta. Okay, dan untuk mendapatkan sudut gamma kita akan menggunakan formula ni. Okay, sebab jumlah campuran ketiga-tiganya cos alpha squared dan sebagainya akan menghasilkan nilai 1. That is unit vector kelas. Alright. Okay, untuk lebih pemahaman, okay, cos alpha di mana mesti sentuh dengan positif y-axis. Okay, positif y-axis, z-axis dan juga y-axis ni akan diberikan. Okay, akan diberikanlah. Okay, untuk tahu tulisan jarak ni, ini dia formula dah, iaitu AX. Okay, nilai AX mesti bahagi dengan magnitude. Okay, dan untuk tahu dia punya alpha ataupun kedudukan alpha adalah equal to up of cos squared lah. Alright nah. Begitu juga dengan beta dan juga gamma. Alright nah. Okay, sebab tu kita perlu tahu nilai magnitude dulu ataupun nilai alpha. Okay, nilai alpha dia. Alright, so kita tengok example lah untuk calculation resolve forces into 2D and 3D. Okay, kita tengok example number 1. Okay, read the answer very carefully. Okay, sebab sometimes dia cuma akan minta express in Cartesian vector form, sometimes dia akan minta untuk parallelogram, okay, sometimes dia akan minta untuk coplanar dan sebagainya. Okay, apa kaedah yang diminta mesti diberikan. Contohnya dia minta dalam bentuk Cartesian vector tetapi pelajar bagi dalam bentuk coplanar, so the answer is wrong. Okay, kamu tidak akan dapat markah lah untuk calculation sebab figure dia sama. Untuk soalan ni, this one figure adalah sama. Alright. So kita baca soalan dia, example number 1. Determine the X and Y component. Maksudnya dia nak tahu komponen Y dengan komponen X of forces acting on the boom show in figure below. Alright. Express F1 and F2 as a Cartesian vector. Maksudnya jawapannya dalam bentuk IJ. Bila ada perkataan Cartesian vector, jawapan dalam bentuk IJ. Okay. Kita tengok number 1, F1.
F1 mempunyai magnitude bernilai 200 Newton dan dia menyentuh paksi Y sebanyak 30 degrees. Okay. So F1 equal to negative. Why negative? Okay. Because axis C arah ke kanan. Okay. Arah right is positive. Tetapi untuk F1 arah dia menuju ke arah kiri. Okay, so negative 200 sin 30i. Okay, perbezaan antara Cartesian Vector dengan Coplanar adalah Cartesian Vector mesti kita masukkan huruf I. Okay, plus 200 cos theta. Okay, 200 cos theta untuk paksi J. Alright, so kita selesaikan dan jawapannya adalah I dengan J. Okey, bermaksud F1 ni kita akan leraikan kepada paksi X dan juga paksi Y. Berbeza dengan kaedah coplanar. Di mana kaedah coplanar kita akan settlekan dulu semua dalam paksi X dan kemudian baru kita settlekan ke dalam paksi Y. Tetapi untuk kaedah Cartesian Vector, kedua-duanya dimasukkan dalam satu persamaan. Ini untuk paksi X dan ini adalah untuk paksi Y. Okey, dan tidak boleh ditambah. Kenapa tidak boleh ditambah? Sebab as I mentioned before, ibu kena sama. Bagi this one, ibunya tidak sama iaitu I dengan J. Alright. Begitu juga dengan F2. Okay, 260 Newton. Okay, kita nak tahu paksi X dan F2 menuju ke arah kanan. So, it will become a positive. Alright. 260, okay, kita nak tahu paksi X, kita ambil pada 12 over dengan 13 over dengan hyper dia, okay. I tolak dengan 260, nak tahu paksi Y pula kita ambil pada paksi tegak, segitiga tegak, okay, over dengan 13 J. Okay, so this is the answer untuk question number 1. Because the answer is expressed in Cartesian Vector. Okay, jawapan dia mesti dalam bentuk I dan juga K dan bukan dalam bentuk magnitude. Alright, clear class? Okay, example number 2. Okay, determine the Y and X axis component forces in figure below and express its forces as a Cartesian Vector. Masih lagi disebut dalam bentuk Cartesian Vector. Dan kita tengok example number 1, 4K Newton betul-betul di atas X-axis. Okay, so bermaksud dalam kes this one hanya I mempunyai nilai. J pula tidak mempunyai nilai. Walaupun, okay, ingat betul-betul, walaupun tidak mempunyai nilai tetapi dia mesti ditulis. Okay, 4K untuk paksi X dan plus 0J untuk paksi Y. Walaupun 0 tetapi mesti dinyatakan. Jika tidak dinyatakan adalah salah. Alright, nah. Dan untuk F2 10 kN kita kata ke kanan positif dan anak panah menuju ke kanan. So positif. 10K sin 30 darjah. Kenapa sin? Sebab kita nak tahu paksi X tetapi diberi nilai menyentuh paksi Y. Sebab tu dia menjadi sin. Okey, 30I tolak. Kenapa tolak? Sebab kita nyatakan Y axis menuju ke atas tetapi anak panah menuju ke bawah. So negative 10K cos 30 darjah. Kenapa cos? Sebab kita nak tahu paksi X dan sudut menyentuh paksi, kita nak tahu paksi Y dan sudut menyentuh paksi Y. Sebab tu menjadi cos J. Okay, nah. Tekan calculator, so you get the answer. This is the final answer. Alright. Example ni sama bukan sama dengan example number 1. Alright. Ini untuk 2D. Okay, next kita tengok 3D. Okay, 3D. Tadi kita tengok resolve, leraikan, okay, kepada paksi X dan juga paksi Y. Okay, the next is resolve and resultant. Lerai dan gabungkan forces into D. Okay, kita tengok perbezaan soalan dia. Okay, kalau soalan tadi
Determine the y and x axis in x and y component. Tetapi untuk soalan, kalau untuk resultant, dia akan tulis determine the resultant forces acting on the ring in Cartesian vector form. Okay, so kaedah coplanar tidak boleh guna pakai sebab dia nak dalam bentuk Cartesian vector, bermaksud jawapan akhir mesti ada bentuk IJK. Okay, solutionnya. Okay, sec 100 cos theta I plus dengan sec 100 sin theta. Okay, the answer is this one dalam bentuk IJK. Bermaksud ini hanya untuk F1 bila dileraikan kepada komponen X dan Y. Okay, kemudian F2 macam kes yang tadi kena pasti sama ada positif ataupun negatif dan leraikan kepada paksi. Okay, bila nak tahu resultant, kita akan tambah I dengan I dan J dengan J. Okay, dia mesti tambah di luar kurungan. Tetapi di dalam kurungan bergantung kepada operasi tersebut. Contohnya 520I ditolak. Kenapa tolak? Sebab negatif 283. Okay, 283 tolak. Okay, tambah I, tambah dengan 300. This one akan menjadi tambah. Kenapa? Sebab di sini tambah ataupun positif. So dia akan tambah dan di luar kurungan is J. Okay, selesai dulu I, J, J. So the answer, this is the last answer. So jawapannya still dalam bentuk IJ. Okay, alright. Okay, so kita nak tahu soalan dia sama ada dalam bentuk I ataupun dalam magnitude. Jika soalan determine the magnitude, baru kita gunakan yang square root. Okay, square root itu magnitude. Tapi kalau resultant, okay, dalam bentuk Cartesian vector, sampai sini saja jawapan dia. Alright. Okay, next example number 2. Okay, diberi permasalahan, determine the resultant forces acting the eyeball below as a Cartesian vector. Sama juga. Kita ada F1, F2 dan F3. So kena leraikan kepada IJ, IJ, IJ. Dan bila untuk Cartesian vector, selesaikan dulu yang ibu I, kemudian selesaikan yang ibu J. So the answer is this one dalam bentuk IJ. Alright, clear class? Okay, ini adalah untuk 2D. Okay, next kita masuk kepada 3D. Okay, 3D ni dia agak mencabar sikit. Okay, so you have to listen very carefully. Okay, so tengok number 1. Okay, soalan sama juga. Express the forces FA and FB. Kita ada dua forces, FA dan juga FB. Show as a Cartesian vector. So maksudnya jawapan dia dalam bentuk IJK. Tambah K. Kenapa? Sebab melibatkan paksi Z. Okay, for example, we have the answer. Okay, FA katakan diberi 150. Okay, memang diberi. Okay, 150. Untuk paksi X. Ini dia paksi X. Okay, tetapi dia punya force berada macam terapung di antara paksi Y, paksi X dan paksi Z. Terapung nah. So dia akan, kita tengok yang untuk I macam mana perlu kita dapat. Okay, yang pertama katakan kita ambil this one, kita nak ke paksi Y. Macam mana? Kita mula-mula kita turun ke bawah sebanyak sudut 40 darjah. Bila kita sentuh paksi ni, dia akan jadi cos 40 darjah. Seterusnya kita nak ke paksi X. Daripada this one, dia dah turun kepada satah ataupun plane this one. Kita nak ke sana tetapi kita tak tahu sudut ni. Tetapi sudut bersebelahan adalah sebanyak 50. Bermaksud cos 40 darjah nak ke sana disebabkan sudut tak diberi, kita ambil sudut bertentangan, kita guna sin 50 dan kedua-duanya ni mesti didarab. Okay, mesti didarab. Tapi kita tahu actually sudut this one adalah 90 darjah. Kat sini kita tahu actually 40 darjah. So nak pakai cos pun tak ada masalah. So dia akan jadi cos 40 darjah
times dengan cos 40 darjah untuk I. Alright. Next, untuk J pula. Okay, untuk J, kita nak dia berada di sini. Okay, berada di sini. Okay, sama ada kita boleh ambil sudut this one ataupun kita nak ambil sudut yang bertentangan. Dan kita tahu kedua-dua sudut ni sama juga 90 darjah. Sebab itu sin 40 darjah. Ataupun kita boleh pakai cos 50 darjah. Sama juga. Okay, sebab di sini adalah 50 darjah. Okay, 50 degrees. So FA kita nak ke menghampiri paksi Y. Sudut tidak diberi, kita ambil sudut bertentangan, sebab tu it becomes sin 40 degrees J. Okay, next kita nak tahu paksi Z. This one paksi Z. Alright. Macam case tadi, ibarat katakan force ni, kita turun ke sini, dia akan jadi 30 darjah. Kita nak bawa ke paksi X, so kita menggunakan cos 50 darjah. Okay, kita kena pastilah dengan tersalah dengan dia punya axis K. Okay, tekan calculator, so we get the answer untuk FA. Okay, FA. Next, katakan FB adalah 100 Newton. In bracket juga. Okay nah, FB, nak tahu FB. Kita tengok dulu FB. Untuk paksi X, kita kata ke kanan positif. Tetapi FB, dia ke kiri. That's why dia jadi negatif. Okay, nak tahu paksi this one. Okay, macam mana? Kita turun dulu FB ke bawah. So, dia akan ada sudut 60 darjah. Negatif. Dan untuk ke paksi X, di belakang ni, okay, kita boleh pakai cos 60 darjah ataupun sin 30 darjah sebab sudut bertentangan. Okay, I. Kemudian plus, kenapa plus? Sebab semua mesti plus. Di luar kurungan semua mesti plus. Okay, sin 60 darjah nak tahu. Untuk Y pula sudut this one. Okay, kita nak tahu ke atas sudut ni. Sudut tak diberi, sudut bertentangan. So sebab tu kita ambil sin 60 darjah. Okay, next untuk K pula iaitu paksi Z. Kita nak tahu this one. Turun ke bawah cos 60. Nak ke paksi X. Sudut diberi, so sebab tu cos 60 darjah. Okay. Dan kita dapat answer dalam bentuk IJK. Alright, so dia agak trigger sikit lah this one. Okay, untuk paksi X, Y dan juga Z. Okay, agak mencabar sikit. Okay, next. Okay, ada satu force saja. Okay, F, di mana F diberi dengan nilai 80. Okay, express F in terms of component. Maksudnya jawapan ni bila ada perkataan express walaupun tiada in Cartesian Vector, express ni bermaksud dia nak jawapan dalam bentuk Cartesian Vector form. Okay, dan seterusnya untuk tahu untuk paksi X macam biasa kita tengok balik. Okay, F ni berada di sini disebabkan sudut diberi, kita ambil cos 60 darjah. Okay, kita nak ke paksi X, di sini paksi X. Tetapi sudut sini kita tak tahu, sudut diberi bertentangan 60 darjah sebab tu dia menggunakan sin 60 darjah. Okay, kalau sudut ni kita tahu 30 darjah, kita pakai cos 30 darjah pun betul. Okay, I. Plus dengan nak tahu paksi Y, ini paksi Y. Okay, paksi Y dia guna sin 30 sebab sudut bertentangan. Begitu juga dengan K, nak tahu K, paksi Z. Di sini cos, sini pun cos. Sebab tu kedua-duanya adalah cos. Tekan calculator, so we get the answer. Okay, jawapan dia. Alright, dalam bentuk I, J, K. Okay, katakan jawapan, okay, katakan cuma diberi force pada paksi X dan Y dan tiada force pada paksi Z. Macam juga 2D, jika K is 0, kita still kena tulis. Okay, contohnya example 139I plus 58.2J plus 0K. So walaupun 0K still kena tulis. Okay, kena ditulis. Alright, okay, kita tengok second last example. Okay, determine the magnitude
Okay, for the forces FA tambah FB dan diberi dia punya nilai-nilai. Okay, soalan ni hampir sama dengan soalan yang pertama. Bukan hampir, memang sama pun. Okay, tapi soalan this one dia cuma suruh express. Tetapi example number 3 dia suruh cari magnitude. Okay, suruh cari magnitude. Alright, so sampai ke sini tadi student dah mahir dah. Boleh sampai IJK. Alright, ditulis dalam bentuk IJK untuk A dan juga untuk B. Okay, next kita tambah I tambah I, J tambah J, K tambah K. Okay, kalau tolak kita tolak lah. Okay, kalau tambah kita tambah. Okay, so kita akan dapat dalam bentuk resultant force. Ini dipanggil resultant force. Okay, untuk tahu dia punya magnitude, kita square rootkan dia. Okay, 57.2 50.2 kuasa 2 tambah dengan 176.2 kuasa 2 dan square rootkan keseluruhannya, kita dapat dia answer, final answer dalam bentuk 217. Okey, ingat jika dia minta magnitude, jawapan hanya ada nilai. Jika dia minta resultant, jawapan dalam bentuk IJK. Jangan tersalah. Okey, baca soalan very carefully. Okey. Okay, the last one. Okay, the last one. Okay, express the force as a Cartesian vector. Soalan very simple. Okay, diberi satu force 200 Newton. Okay, kemudian ada sudut yang menyentuh paksi Y 60 darjah. Sudut yang menyentuh Z axis iaitu 45 degrees. While, okay, untuk Y axis tiada diberi sebarang sudut. Okey, so macam mana nak selesaikan permasalahan ni? Kita gunalah tadi formula yang saya suruh kamu ingat semua. Cos alpha, cos squared alpha tambah cos squared beta tambah cos squared gamma equal to 1. Alright, this one. Kita gunakan formula this one jika kita tidak tahu dia punya sudut. Okey. Kita guna formula 1, okay, kalau kamu tulis this one, kamu akan dapat 1 markah. Okay, masukkan nilai yang tahu. Kita ada 2 nilai untuk alpha, beta dan juga gamma, masuk nilai dan tekan calculator, kamu akan dapat jawapan dia sama ada positif ataupun negatif. Okay, iaitu bila positif dia akan jadi 60 darjah dan jika negatif sebanyak 120 darjah. Okay, mana dia jawapan dia? Okay, so kita kena tengok balik kita punya lukisan alpha tadi. Agak-agak dia sama ada 60 darjah ataupun 120 darjah. Okay, berdasarkan figure, menyebabkan kamu pilih antara satu sama lain sama ada 60 darjah ataupun 20 darjah. Tetapi kalau tengok pada jawapannya adalah sebanyak, kita akan menggunakan 60 darjah. Why 60 darjah? Sebab sudut yang diberikan adalah secara positif x-axis. Okey, positif x-axis, so kita akan menggunakan 60 darjah. Melebihi daripada 90 darjah iaitu 120, dia adalah negatif actually. Okey, so kita gunakan 60, masukkan dalam calculator, tekan calculator, so we get the answer. Alright, class? Okey. Okey, itu saja untuk kuliah 1.2 iaitu Coplanar Force System. Saya harapkan kamu semua dapatlah ilmu yang saya berikan tadi sedikit sebanyak dan juga akan ditambah lagi dengan pensyarah semasa tutorial. Okey, itu sajalah. So pastikan kamu isilah. Okey, tengok dalam grup Basic Engineering, pastikan kamu isi kehadiran masing-masing. Alright, itu saja. Okey, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.